So okay, so kita kembali ke NKS. Mana handlebar original, Sam? Ha? Mana handlebar original ni? RM1? RM1 handlebar? Haa, kena RM1. So okay gang, ni motor dia jenis clip. So sebenarnya agak susah jugalah ikut Din bagi tahu tadi untuk nak adjust ni lah. Sebab ni pun ada kena-kena sikit. Dia dah jadi macam cafe racer punya style sikit lah. So kalau korang pernah familiar dengan Big Pillion, ni Big Pillion punya style lah. Boleh aku cakap kan lah. Tapi kalau korang tengok motor ni memang lawa kan. Sebab dia pakai stiker, dia wrap stiker KTM Duke 39. So Intan, sekali lagi Intan. Apa dia? Ni dah tekan record ke belum? Dah. Dah cakap banyak kali dah. Tak nak cakap bro. Ya. Ni owner. Ni owner bengkel. Owner bengkel. Ni berapa ringgit? Kau pakai ni? Oh, handlebar ni 300 lebih. 300 siap lebih ya. Siap mampus lah. Apa yang menyebabkan kau tukar daripada standard KTM? Itu dia ni terlalu panjang. Lepas tu dah menyelit macam tak yakin lah, tak puas. Tak celuk susah. So kita pakai hari ni dia pendek sikit. InsyaAllah lepas ni yakin lah nak menyelit, boleh tinggal FI kat belakang. Tapi kau rasa okey ke tak? Yang ni sebab tak ada balancer. Try tengoklah, kalau tak okey kita tukar sana boleh ya. Harap okey lah. Okey, kita try lah. Okay. Kita try lah. Nanti kita bagi feedback. Nanti sama-sama pakai. Pun senang lah, tak ada yang kena tinggal dah kat belakang. So kalau nanti, aku tak tahu lah, aku akan minta Intan untuk sharekan lah link tu kalau dia sudi untuk share. Boleh. Kita share, nanti kita pakai sama-sama. Okay, ngam. Lepas tu, untuk Intan kan, kalau kau tengok motor Intan ni, dia ada pakai stiker wrap. Stiker wrap ni dia buat di GD Graphic Design. GD tu, grafik dia Graphic Decal Design. Graphic Decal dekat Taman Medan. Betul. So kalau kau nak pun aku boleh sharekan link dia. In fact aku ada buat video sikit lah pasal benda ni. Tapi nampak lawa lah macam New Cafe Racer Big Pillion Husky. Tapi memang lawa. Cuma aku tak tahu lah handling dia macam mana lah lepas ni. Sebab kalau aku, pendapat aku takut daripada segi dia punya turning dia, aku takut dah jadi pendek tau. Tapi tak apa, kita tengok nanti. Kita tanya Intan punya pendapat lah. Alright, boleh. Intan, boleh follow Intan kat mana Intan? Follow. Kalau nak tengok motor-motor Intan, apa aktiviti Intan buat apa. Okay, senang je yang follow Intan. Follow Intan sekali lagi. Ni lah siapa nak follow. Okay, korang boleh follow Intan dekat IG Intan Azizan ataupun Facebook Intan Azizan juga. So, itu ni je. Kau buat kat mana? Apa tu? Ni bengkel ni kat mana? Bengkel ni dekat, kat mana? KTM Premium NKL. NKL. Kalau korang tengok video JJ, korang tahu lah bengkel ni kat mana. Aku risau ni je lah. Memang tak kena. Belakang ni kena. Dah sikit. Kalau ambil yang lock dia letak bawah tu tak kena. Banyak kena sikit kalau buat. Bukan ke corner sampai tekan ni. Jangan corner tu, ambil corner pun banyak mana juga. Ini biasa dekat depan ni. Listen. Biasanya. Ya. So ok, dia dah siap buat. So kita test lah. Serius, terasa pendek sikit. And then tapi rasa macam membongkok sikit lah. Oh,
Kui, big pilon dia terasa. Okey lah, nice juga. Tapi honestly lah, kalau korang tanya aku, aku tak suka sangat lah, sebab kena menunduk lebih sikit. Dia okey, okey. Ala-ala cafe racer, Neo cafe racer pun ada, sebab dia pakai clip macam ni kan. Corner dia macam layan sikit lah. Ni honestly lah, kena test betul-betul lu. Okay lah, still lagi okay. This is good man. Okay lah, basically aku ada mix lah, aku ada mix opinion lah benda-benda ni. Aku ada mix opinion lah benda ni. First aku kena menunduk sikit. Kedua, sebab motor ni pick up, so aku rasa tadi untuk mencelok tadi tak teruk sangat, tapi tu mencelok sikit je lah. Aku nak apa, nak pusing lebih sikit dan apa semua. Tapi not bad. Serius, not bad. Cuma ni struggle sikit lah, nak kena pasang tadi apa semua. Okay lah, tapi lawa. Memang nampak nice. Terasa macam bawa big pilon pun ada. Serius. Actually kan, bukan Intan seorang je lah yang dah pakai handle yang macam ni tau. Farid pun dah tukar lah, tapi Farid tukar untuk Duke 250 lah. Tapi untuk Duke 250, nampak tak struggle sikit lah, sebab dia punya just nice. Sebab ni nampak dia memang terletak cantik lah pula. Aku tengok 250 punya lawa. Macam 390 tu sebab meter dia kot, dia punya odometer tu nampak macam kurang menarik sikit lah. So kau Farid, apa perasaan kau pakai ni? Best tak? Dia memudahkan aku untuk tunduk lah. Dia tak macam Duke. Duke tegak kan. So tapi dia tak terlalu tunduk macam RC. Okay. Dia between Duke punya sitting position dengan RC punya sitting position. Okay. So dari per speed okey lah, ngam lah. Kau rasa bila kau speed tu, kau tunduk tu just nice, sedap lah. Just nice. Dan cilok macam mana? Cilok kena tegak lah. Tapi okey tak? Tapi mula-mula tu akan rasa sebelah sini lah, sebab dia akan stress. Okay. Tapi dah lama-lama dia okey. So kalau kata korang lah, berminat juga lah nak buat macam ni kan, sebenarnya tak ada masalah lah. So sebab Farid kata dia pun pakai okey, tak ada masalah. So berapa ringgit kau beli Farid? 3.5 lah. 3.5 kat Shopee eh? Haa, kat Shopee. Haa, tak apa, nanti aku akan minta link daripada Farid jugalah. Okay, thank you Farid. So okay, itu saja guys. Thank you for watching. Thank you kepada owner berdua sebab sudi share. Okay, Assalamualaikum. Ciao.